Okey, kita tunggu lagi ke? Okeylah Prof. Assalamualaikum dan selamat pagi. Terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang bagi Prof, tuan-puan yang dapat hadir kepada sesi taklimat permohonan PRJS kita pada pagi inilah. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada yang berbahagia Profesor Madya Teknologis Dr. Suryadi kerana telah dapat memberikan masa beliau untuk berikan perkongsian berkaitan dengan PRJS lah. Okey, untuk makluman yang bagi Prof tuan-puan, PMTS Dr. Suryadi Firdaus adalah merupakan seorang penerima geran PRJS pada tahun lepas iaitu pada tahun 2023. Sehubungan itu pihak RMC telah mengambil inisiatif untuk menjemput Dr. Suryadi untuk memberikan perkongsian beliau lah pada pagi ini. Jadi sebelum kita meneruskan majlis, saya ingin menjemput yang bagi Prof Nafariza bin Nayan, pengarah RMC untuk memberikan kata aluan. Silakan Prof. Okey, terima kasih Huda. Terima kasih semua. Dalam grup ni kita nampak setakat ni kita ada dalam 27 orang. Terima kasih Dr. Suryadi atas masa yang diberikan dan insyaAllah input-input yang akan diberikan. Dan kita pun tahu kita dah lanjutkan PRJS ni hingga besok. Besok, hari ni dan juga besok. So, jadi agak tight. Tapi saya nampak mungkin some of the, kita ada Dr. Ashok foreign as well. So we try to mix lah English and Malay. But what we plan here is that some of the guys here mungkin dah ada the content lah kan, dah masuk dah dalam Migrant, dah ada tengok PRJS tu punya template ataupun permohonan dalam sistem Migrant. Basically apa requirement yang diperlukan itu kita akan minta PM Dr. Suryadi share lah kan, supaya kita tengok apa syarat-syaratnya dan apa tip-tip ataupun skill untuk kita apply. Dan paling basic sebenarnya memang kita dah perlu ada geran-geran lain, FRJS ke, geran tier ke. That is the fundamental yang perlu ada untuk kita backup permohonan PRJS ni. Sebab PRJS ni adalah more on the prototype dan kita harap walaupun tak banyak, setiap tahun kita hantar. Dan setiap tahun insyaAllah kita akan pergi ke fasa kedua, iaitu pembentangan. Dan dekat pembentangan tu barulah akan ada pembentangan, biasa 2-3 kumpulan akan pergi. Kemudian mungkin akan ada satu yang akan dapat. InsyaAllah macam tu. So kita harap tahun ni pun kita jangan ada ketinggalan lah. So we take this opportunity to apply. Make sure projek-projek yang dah fundamental yang kita dah mantapkan tu kita boleh ketengahkan lagi. So saya harap semua orang boleh bersedialah dengan proposal ni nanti dan kita cuba sebaik-baik support lah di peringkat RMC, kita sebaik-baik cuba support. Dan juga apa-apa dokumen-dokumen lain yang diperlukan, harap PM Dr. Suryadi boleh tolong share lah. Okey, itu saja. Semoga semua orang committed, bersedia untuk menyediakan proposal dan insyaAllah ada rezeki untuk staff-staff UTM nanti.
Terima kasih Sri Hadi. Terima kasih Uda. Terima kasih Lembaga Prof Nafarizal atas aluan tersebut. Okey, untuk maklumat yang Lembaga Prof tuan-puan juga, sebenarnya mengikut kita sebenarnya RMC kita ada kekangan masa lah. Jadi sebab tu kita terpaksa lewat sedikit untuk sesi taklimat ini, tetapi jangan risau sebab sebenarnya apabila permohonan telah dibuat, pihak pemohon, applicant dia boleh membuat pembetulan semasa proses penilaian dan semakkan RMC. Jadi sebabkan permohonan PRJS ni, pihak KPT dia buka tempoh dalam tempoh yang sekejap. Compare dengan FRGS yang tempohnya 2 kali ganda lah. Jadi kita mohon sangat kenapa kita punya proses untuk pembukaan geran PRJS tu singkat. Okey, jadi itu saja daripada pihak saya. Jadi tanpa melengahkan masa, kita menjemput yang berusaha Profesor Madya Teknologis Dr. Suliadi Firdaus untuk memberikan perkongsian beliau. Silakan Dr. Baik, terima kasih. Sebentar saya share dulu ya skrin. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua boleh dengar suara saya? Okey, boleh. Okey, terima kasih. Nanti minta bantuan ya kalau tiba-tiba saya freeze, minta bantuan untuk maklum kepada saya sebab internet kat Pagoh tak berapa strong. Okay. Alright, terima Boleh. kasih. Baik, terima kasih. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very good morning to everyone. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada Prof. Nafarizal, pengarah RMC, PM Dr. Suraya Hani, Timbalan Pengarah RMC, Puan Cik Nuruda, Cik Sarina dan semua pihak RMC yang menjemput saya pada pagi ini. Saya ucapkan terima kasih atas sesi perkongsian dan sudi memberikan saya peluang dan ruang untuk kongsi dengan rakan-rakan berkenaan dengan PRJS. Saya harap sesi perkongsian hari ini taklah too formal. Sekadar ingin berkongsi pengalaman and all the process that needed in order to apply di PRJS. Okay. So saya akan pergi ke satu persatu lah secara dasarnya sahaja bagaimana untuk buat application lah. Okay. So saya teruskanlah ya sedikit dahulu. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada semua yang sudi hadir pada sesi perkongsian pada pagi ini. Dan saya ucapkan tahniahlah kepada pihak RMC atas inisiatif yang dilakukan supaya permohonan FRJS kita dapat dimantapkan lagi lah oleh rakan-rakan sekerja di THM. Okey, sedikit background tadi saya. Saya bertindak sebagai ketua jabatan di Pusat Bangunan Pelajar dan daripada Fakulti Sains, Applied Sciences and Technology. Dan saya juga merupakan Principal Researcher untuk ENCORE, Environmental Management and Conservation Research. Dan ini adalah interest research saya lah. Okay. So now, untuk perkongsian pada hari ini, saya akan sentuh pada dua stage, which is the first stage is preparation of PRJS. So what sort of things that I have to do first for PRJS. Saya akan tunjukkan juga proposal saya. So saya tidak tak kedekut lah nak share because actually saya nak kalau boleh biar ramai lagi staff daripada THM untuk dapatlah PRJS pada tahun ini insyaAllah. So first stage will be the process of applying PRJS, and then the second stage will be the one that you have to present to KPT if actually been selected. Okay, so saya akan sentuh kedua-duanya sekali. Dan untuk pengetahuan kawan-kawan semua, for your information, so I've waited more than nearly 6 years untuk dapatkan PRJS ni. So saya bermula apply pada tahun 2017. So my first application is in 2017 and I managed to get the PRJS in 2023. So proses dia bagaimana? Tapi it's a very interesting story. So I will share with you guys afterwards. So as I mentioned earlier, I first applied FRJS in 2017. Okay, and I applied for 306,150. Okay, and it's strongly recommended by THM panel. And strongly recommended by RMC lah. Okay, masa tu RMC diteraju oleh Profesor Amri
Okay, so during this time, saya baru masuk ke UTHM sebagai PhD dan saya belum berjawatan tetap lagi ketika waktu itu. Jadi saya tidak boleh apply PRGS. Saya berpakat dengan rakan saya, PM Dr. Muhammad Ghazali, Kamadan untuk kami memohon. Ketika itu, we don't have any idea at all. PRGS saya tahu prototype, tapi saya tak tahu proses apa yang terlibat, apa yang perlu ada dan sebagainya. Jadi saya tangkap muat je. Saya letak saja dalam permohonan tu dan saya ajak kawan-kawan saya untuk jadi team member. Masa itu saya masih amateur lah. Saya tak tahu apa-apa lagi proses yang terlibat. Tetapi it's quite shock masa tu permohonan saya hantar permohonan panel review, panel UTHM review dan alhamdulillah strongly recommended. Kemudian permohonan kami itu diterima sebenarnya oleh pihak KPT. So it's quite shock sebenarnya. So permohonan terus 300,000. Kemudian dapat makluman, Dr. Ghazali dapat makluman permohonan kami diterima untuk dipanggil ke peringkat kedua fasa pembentangan di KPT. That was in like 2017, 22nd and 23rd of March. Saya rasa kami bentang pada 22 kot rasanya, March. Okay. So ketika waktu pembentangan itu tidak ada proses yang terbaru yang terlibat dalam pembentangan PRGS di KPT yang mana saya akan sentuh dalam pembentangan saya afterwards, yang mana melibatkan komponen-komponen terbaru ketika perlu membentangkan PRGS. So this is my first PRGS, dipanggil untuk buat pembentangan dan saya sangat mengucapkan terima kasih kepada pihak RMC daripada dahulu hingga sekarang. Kerana kepada sesiapa saja yang terpilih untuk ke peringkat pembentangan di KPT, RMC akan cuba membantu staf di UTHM untuk memberi pembentangan yang terbaik. Semaksudnya kami perlu membentang dahulu kepada RMC untuk menerima sebarang komen dan penambahbaikan cadangan dan sebagainya. Dan kami juga didedahkan tentang pembentangan ini daripada penerima-penerima PRGS yang lepas. Jadi saya tak ingat Pak, saya rasa pada tahun ini 2017 mungkin salah seorangnya yang membantu kami untuk penerima PRGS yang lepas. Kalau tak salah saya PM Dr. Syamsul, kalau tak salah saya lah. So kami dipanggil dan saya merupakan pembentang yang terakhir lah ketika itu. Tapi ketika waktu ini hanya ketua saja yang dibenarkan untuk membentang. Saya ingat ketika itu hanya ketua saja dibenarkan untuk membuat pembentangan, mahupun di RMC dan juga di KPT. Jadi saya telah membantu Dr. Ghazali dan sebagainya berbincang dan meminta Dr. Ghazali lah untuk membentangkan pada ketika waktu itu. Okey, so kami pun pergi ke KPT dan pada waktu ini ini adalah sesi pembentangan di KPT pada tahun 2017. Okey. PM Dr. Ghazali membentangkan kerja-kerja tersebut dan saya juga meminta izin untuk membantu pembentangan. Alhamdulillah diizinkan oleh pihak KPT lah. Jadi berlakunya sesi seperti sesi Viva. Bagaimana proses itu bermula, apakah implikasi benefit of the system and everything. Jadi agak-agak tegang lah ketika waktu itu untuk mempertahankan proposal yang kami hantar. Okay. Dan during that time, even though rasa macam puas membentangkan PRGS, sehingga saya selfie lah dalam toilet ni yang gambar sebelah ni. Bukan terlampau confident Tetapi ada juga perasaan kata, betul ke present tu yang terbaik ke sebagainya, bagaimana penerimaan pada panel. So agak ada keraguan di situ. Kemudian setelah beberapa hari keputusan pun keluar. Dan bila keputusan keluar, so this is the result. KPT tak recommend atas alasan the software is considered useful, can be adopted by school. Okay, however, the proposal lack in the science aspect related to food values and multi-nutrition criteria. The proposal could be improved by bigger number of sampling and could submit to ICT group. Masa saya buat permohonan ini untuk kawan-kawan semua, it's very important for you to choose the right kategori ataupun field, bidang. So what I did, saya apply dalam bidang applied sciences. Kesalahan saya
So benda waktu saya membentangkan proposal saya ketika di KPT pada waktu tersebut, salah seorang panel dah cakap, your end product is software. So software is not categorized under applied sciences. Software is categorized under ICT. Your research is good, but you presented in the wrong field. Kemudian saya terfikir, betul lah. So my end product is a software and I should present it in ICT group. So macam saya cakap tadi, the first time saya apply memang saya tak tahu apa-apa pun sebenarnya. Saya main applied sahaja. Okay, I learn the process how to apply PRGS from year to year. Sebab tu Alhamdulillah rezeki tahun ke-6 ya. So this is the first experience ketika saya membuat permohonan PRGS tanpa pengetahuan apa-apa pun. Okay. Kemudian itu tidak memutuskan putuskan asa saya. Okay. So I tried to apply next year. Okay. Hari ini saya kurangkan sedikit kewangannya hingga 207,000. Okay. But still I try to maintain my group members. Ada yang setengah kawan yang saya maintain. Okay. Kali setengah saya buat penambahan baru. Masa ni baru nak belajar proses sedikit. Okay. Saya buat permohonan pada 2018. Strongly recommended by BTHM panel dan RMC. Tetapi keputusannya kalau ni still KPT, tak recommended. Why? Still involve fundamental activities. PRGS should be full system development. So masa itu masih dalam transition memikirkan, mungkin sama kot penerangan yang macam FRGS. Tetapi tidak. Sebenarnya penerangannya lebih kepada your system, your product, your prototype. Saya masa ini masih terlepas peluang dan saya masih belajar. So it's not fundamental anymore. So it should be something to do with full system and development. Okay, sepatutnya saya masukkan penerangan tentang sistem dan sebagainya. Okay. Alright. Kemudian itu tidak memutuskan asa saya lagi. Pada tahun 2019, fasa pertama, saya pohon lagi. Saya turunkan lagi kewangan saya ke 93,000 saja. Okay. Saya mula mencari ahli yang related lah dengan saya punya research. Okay. Saya cuba cari daripada Universiti Putra Malaysia, daripada UTM yang pandai bidang matematik, komputer dan sebagainya, pada bidang nutrition dan sebagainya. Kali ini just recommended by UTM panel dan keputusannya kita dah boleh agak not recommended. Ketika waktu ini, kesalahan saya dan saya baru belajar, saya tidak mengubah apa-apa pun. Saya just ambil copy paste, cuma tukar saja, sedikit saja saya tukar. Baru saya dapat detect rupanya dalam sistem PRGS ni dia ada juga similarity index, yang dia ada check macam kita turn in dan sebagainya. So TKO lah, totally knockout lah. So similarity index sangat tinggi. Okay. Alright, kemudian saya pohon pula kali kedua. Pada tahun 2019, fasa kedua saya pohon. Saya turunkan lagi daripada 93,000, saya turun lagi ke 87,500. This time strongly recommended. Saya masih mengekalkan ahli yang sama. Alright. And then it's turn out not recommended juga. Tapi komen dia sangat memberangsangkan. Dia kata this is a good project. However, it based on grant pembangunan produk. It's not based on any previous fundamental research. Problem statement clearly defined, blah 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 blah. Dia bagi tahu it's not clear defined. So saya belajar pada sini dan yang paling penting yang saya belajar ialah untuk grant PRGS mesti ada grant fundamental yang perlu support. Grant fundamental means that fundamental grant yang dah tamat, yang ada 100% yang telah tamat. So saya pernah dapat grant pembangunan produk. Dan grant pembangunan produk is not a fundamental grant. So fundamental grant, it can be FRGS, it can be Tier 1, it can be any grant that involve with fundamentals punya terms. Dan kita kena pastikan kita kena habis 100% menggunakan grant tersebut untuk projek yang related. Baru kita boleh apply PRGS berdasarkan grant tersebut. So ketika waktu ini saya memikirkan, okay, now I learn. So maksudnya saya belajar sesuatu. Saya belajar satu, kena cari ahli yang betul.
Kemudian kena tengok apa ke yang perlu dibentangkan di dalam PRGS, bukan fundamental tapi is more on your product. Kemudian saya kena cari geran fundamental yang telah tamat, geran saya yang untuk support projek saya. Okey, saya belajar benda tu. Kemudian saya buat permohonan semula pada tahun 2020. Okey, alright, saya narrow down saya punya project member ketika waktu ini. Okay. Sebabnya kita kena ingat PRGS ni dia ada limited number, dia ada quota untuk ahli. Okay. Saya juga menghadapi masalah yang sama untuk tahun 2023 yang mana saya akan terangkan kepada rakan-rakan lah after this. So ini adalah permohonan saya dan kali ini saya sangat-sangat orang kata apa confident yang saya boleh dapat. So, saya dah dapat komponen-komponen semua yang saya telah belajar untuk PRGS. Dan saya sangat confident untuk apply. Okey. Dan saya naikkan permohonan saya ke 107,500. Okey. Alright. Dan saya menggunakan geran Tier 1. Okey. Untuk permohonan kali ini. Alright. Tetapi saya buat kesalahan yang besar ialah saya terlampau excited sehingga saya terlupa nak ubah geran saya yang tahun 2019 in terms of wording dan sebagainya. You have to paraphrase all the sentences and everything, try to rearrange and everything. Saya tersalah. Saya kata, alamak, tidak merugikan. Sebabnya by right, in order to apply your PRGS, you have to restructure the word. It's cannot be 100% the same. Okay, sebab itu sistem di KPT dia detect, dia kata 97.10% similarity with previous PRGS 2019. So pada kawan-kawan sekalian, kalau ada kat PRGS yang nak pohon pada yang lepas dan nak pohon semula, make sure that kita ubah balik pengolahan cara penerangan PRGS tersebut kerana di sistem KPT memang ada similarity index untuk checking. Okay. So, alright. Kali ini, apa yang saya buat ialah, okay, saya akan buat perubahan segalanya daripada segi ayat dan sebagainya and everything. Saya apply pada tahun 2021. Saya naikkan nilai dia pada 107,000 ke 165,000. Tetapi kesalahan saya di sini. It's not recommended by UTSM panel. Why? Status FRJS belum tamat 100%, status projek Tier 1 telah tamat walau bagaimanapun tidak berkaitan dengan proposal pembangunan prototipe yang dipohon. Permohonan disokong oleh penilai dalaman walau bagaimana tidak disokong oleh RMC atas justifikasi di atas. Kesalahan saya di sini ialah saya tidak menerangkan pada RMC bahawa projek Tier 1 itu adalah related dengan permohonan PRGS saya. Sebabnya title dia berbeza. Title untuk Tier 1 saya adalah untuk pembangunan healthcare system untuk sekolah rendah. Tetapi sebenarnya dia berkaitan kerana cara pengiraan dan sebagainya masih menggunakan pengiraan yang sama. Cuma target audiensnya berbeza. Cuma age kategori tak sama. So, tapi masih menggunakan method matematik and the system will be the same. Cuma kita ada perubahan daripada segi nutrient intake sebab age kategori dah berbeza. Dan mungkin sekolah rendah fokus nutrient dia tak sama dengan fokus nutrient sekolah menengah, tetapi the system will be the same. In terms of mathematical modeling will be the same. Cuma input data tu berbeza sedikit. Okay. Jadi pada tahun 2022, sebabkan ni saya duduk sebentar, saya dah fikirkan, okay, saya tidak buat permohonan pada 2022 sebab saya cuba draft permohonan PRGS saya. Saya cuba memperbaiki daripada segi ayat, dari segi pengolahan dan sebagainya. Apa yang perlu saya masukkan, saya juga mendapat bantuan daripada rakan-rakan lain, daripada universiti lain untuk dapatkan info dan update apa yang perlu saya highlight dalam permohonan. So saya belajar masa setahun 2022 tu sebenarnya. Dan saya buat permohonan untuk tahun 2023. 2023 ni maksudnya saya cuba letakkan semua yang saya dah belajar.
Dan saya akan kongsikan dengan rakan-rakan semua apakah yang benda yang perlu kita highlight untuk permohonan PRGS ni. This is what I did, this is what I learned from my friends, from RMC, from previous recipient and so on. Okay. So saya nekat pada tahun 2023, I'll try my best to apply PRGS and I'll put all the elements that needed should be highlighted in PRGS in the first place. Okay. So first thing first, the title itself. Okay. So saya akan buat penerangan title dan saya akan tunjukkan contoh sedikit. Kemudian before kita ke stage 2, I'll share my proposal lah, just to show everyone what sort of things that we need to put in the proposal. Ini adalah cadangan. Mungkin kawan-kawan ada pandangan ataupun elemen yang lebih baik untuk masukkan lah. Yeah. Alright. So the first thing is the title. We need to enhance the title to better reflect the prototype. In my case, so the title is Fostering Healthy Habits in the case area of an attractive menu planning software for Malaysian secondary boarding school student using Sufahani Ismail algorithm to enhance memory and immunity. So Sufahani is my father's name. Ismail is my supervisor's name. So we kind of combine and come up with a new algorithm. So means that the algorithm have been tested, has been used in the prototype. So saya nak highlightkan kita punya algorithm dan sistem tu lah to capture secondary school children for better memory and immunity. Okay. So the title, the first is the title. So it should be complete and reflect your prototype. The second part is choose the right member. Ini sangat-sangat penting. Choose the right member because I still remember because I'm doing a system. Okay, first thing is a system, and I involve mathematics, and I involve about nutrition, and I involve with medical. So kalau rakan-rakan semua tengok kita ada 4 elemen yang berbeza. So in your team member you should have like different people from these 4 background. Daripada komputer, daripada matematik, daripada nutritionist, daripada medical. And this time saya buat kolaborasi dengan kita tahu nutrition adalah PM Dr. Fazli. Kemudian komputer saya berkolaborasi dengan Profesor Dr. Hairul Nizam. Untuk matematik saya berkolaborasi dengan PM Dr. Asmal Ahmad pada UTM. Untuk medical saya berkolaborasi dengan Profesor Wong Eng Hua daripada Taylor University. Okay. So saya kena choose the right member. Dan untuk bio, melibatkan bio ketika ini saya kena fikir dia sebabkan dia biologi kan, dia biodiversity and everything, bio perubatan dan sebagainya. So saya kena ada juga member pada bio. Itu saya ketika itu saya memilih Prof Syahir lah sebagai ahli kumpulan. Okay. Alright. So we need to choose the right member. So sebenarnya ni dia reflect sebab penilai dalaman pun akan lihat juga apakah relation team member ini dengan permohonan dan juga di KPT. KPT juga akan reflect. Saya rasa PM Dr. Suraihan ni tahu ketika ni waktu kita present ni bagaimana komen daripada penilai yang mana saya akan terangkan afterwards lah tentang the right team member ni. Okay. Kemudian you need to update your research grant, publish paper and article. Sebab dia akan lihat sebab kita dah lebih kepada produk applied and everything, dia juga nak tengok. Even though it's still macam masih kena dengan fundamental, but somehow they still have a look. Untuk research grant, try tengok ada yang related tak, ada paper yang related you dah pernah buat dengan research ni. Okay, so this one you need to update lah. Kemudian update your intellectual property. This is very important. Dia nak tengok ada tak copyright ataupun patent yang pernah kita apply yang related dengan kita punya permohonan PRGS. Walaupun PRGS kita ada allocation duit untuk pendaftaran copyright dan patent. So dia cuba nak tengok juga ada tak yang related intellectual property. So this is the first thing that you have to have a look. Dan seterusnya adalah executive summary. Okay, so executive summary dan detail planning. Yang ni saya akan tunjuk sedikit In the executive summary must be clear and emphasize the benefit of the development, highlighting what set it apart from others. So
in executive summary awak nak kena, kawan-kawan semua kena bagi tahu apa kelebihan dia dan apa dia ni prototype kawan-kawan ni lain pada yang lain, tak sama dengan pasaran. So you need to highlight that as well. And then explain clearly on the research background, including summary of the recent previous research. Please include references or some newspaper cutting to back up your facts. So ini lebih kepada applicability. Okay. Okay, previous research, we do have some software whatsoever, but it doesn't suit for the school children. Dan kita ada juga newspaper cutting katakan Malaysian children lack of nutrients. So maksudnya they support. So means that there's no such like a real solution for this case yet. So and you are the first one, you're the pioneer to solve this kind of problem. Okay, so you need to highlight that, okay? And then provide a detailed explanation of the problem and elaborate on the aspect you can enhance in the existing product or prototype. Okay, so it means that we do have a system, probably it's kind of similar to yours, but you need to find the shortcoming of that system. So apa disadvantage of that system and what sort of thing that you can do in order to improve the existing system which related to your product. So you need to do that, okay? And then incorporate all the elements involved in the product description. And please explain how your product runs or work. Don't forget to include all the innovation award that you have obtained for your prototype. This is very important. Sebenarnya saya pun dapat tips ni pada penerima yang lepas, PM Dr. Kamila, Kim. Dia katakan, I mean, you have to explain how the product works. And then dia kata and the most important part, kalau produk itu kita pernah pertandingkan di innovation, mana-mana innovation competition, please put the award in. Include awards tu. So that kita boleh kata dekat penilai, I mean, the system has been tested, has been presented dekat di mata dunia ataupun di mata penilai lain dari bagaimana mereka menghargai dan menilai dan beri penganugerahan lah kepada produk kita. So you need to include that innovation awards, okay? So this is an example yang saya boleh tunjuk. So dalam semi-detailed explanation, I put in newspaper cutting because I'm doing a menu planning for secondary school children. So I try to find any newspaper cutting that kind of related to my research and kind of support my PRGS. So kalau kawan dapat lihat di sini, obesity pelajar meningkat, 16.8 juta rakyat obesity. Alright, kanak-kanak kurang nutrisi, 15% kanak-kanak Malaysia gemuk dan sebagainya. Alright, so this is the thing that you need to find and put it in the PRGS to support your claims. Okay, alright. So ramai yang hanya saya perasan yang menulis tapi tidak meletakkan newspaper cutting to back up your facts and to back up your claims. Ini dicadangkan, kemudian dicadangkan oleh penilai saya ketika waktu itu meletakkan juga references. So you are not just saying things up, but you have a backup of your references. Maksudnya boleh merujuk kepada references yang sedia ada lah. But make sure that references itu adalah latest references within 5 years. Okay. So perlu cari reference yang terkini lah. Kita janganlah cari reference yang kita nak buat permohonan 2023 kan, tiba-tiba cari pada tahun 1980. Okay, macam not related lah. Tapi try to get some references yang related lah. Okay, it do have some fundamental elements, but still, this is very important to support your claims and facts. Okay. Kemudian yang saya cakap tadi, you have to include all the explanation about your product and so on, how the product works. Okay, this is what I did because I'm come up with a software. Okay, dan saya letakkan penerangan tentang produk saya, prototype saya. Okay, how the software works. So what we do have like in the user interface, if let's say we click here and then what going to happen, if we click there, what going to happen, all the key elements, do the user need to choose anything from the software? All right, is there any options? So you have to explain that. Saya buat penerangan ni panjang jugalah. Yeah. Tapi so far alhamdulillah in the PRGS system, even though there's a limited words yang reflect kepada cara penerangan kita dalam sistem tu, but alhamdulillah I managed to include everything lah. But memang untuk rakan-rakan semua ini memang hassle sedikit lah because you have to include all the figures and then explain, try to preview
like preview, okey ke tak okey, cara susunan, and then edit balik dan sebagainya, memang ambil masa tapi berbaloi. Okay. Kemudian this is the award. I include all the picture of the award in the PRGF application. Saya nak kata, okay, sebenarnya sistem prototype saya ni pernah dipertandingkan di inovasi, and this is the proof. So means that we are not just saying by words, you have to show it. Saya include all the innovation competition yang related dan latest lah kepada evaluator. Okay. Alright. So seterusnya continue. Okay. Kita for the existing product, you can include the product link and discussion. Discuss its shortcoming. Okay. So means that okay, you're not just saying that your product is the only one in the world. Yes, you can say that, you can claim that. Okay, but try to find any similar product and try to explain. Say that, okay, I'm going to give you the link. This is the link to the similar product, but this product doesn't cover, for example, doesn't try to solve a problem for secondary school children. It only covers for adults to lose weight, and so on. So maksudnya kita kena bagi, ada sebenarnya produk yang lepas. Dan kita kena bagi, tetapi produk ini mempunyai banyak kekurangan. Okay, so kita kena mention that as well. And then in the wealth creation aspect, you can conduct a cost analysis or budget saving analysis through your prototype. This is very important. So penilai nak tengok, okay, you come up with your prototype. Tapi apa benefit dia? Is there any wealth creation that you can create? Kalau kita jual produk tu, adakah kita dapat budget saving? Adakah kita akan dapat keuntungan dan sebagainya? Okay, so you need to explain that. You need to put some illustration so that the examiner or the evaluator can understand the benefit of your product or prototype. Seterusnya, in the create or consolidate new industry section, please include your letter of intent (LOI), memorandum of understanding (MOU), etc., along with an explanation. I think so. This one kita kena letak dua tempat lah. Satu pada untuk new industry, consolidate or create new industry, yang dalam penerangan main body PRGS, dan satu lagi adalah di bahagian additional information yang mana rakan-rakan perlu upload daripada yang pattern search dan sebagainya, kita boleh masukkan juga kali kedua di situ. Okay, sebab saya takut di sini ialah penilai tidak melihat di bahagian additional information. Dia hanya melihat di bahagian main inilah body yang untuk penerangan itu sahaja. So to play safe, it's better for you to put both side. Okay. And then you can also include any proof of knowledge transfer through your prototype. Okay, minta maaf kalau saya pergi laju sedikit kawan-kawan. Okay, so this is an example. So saya cakap tadi, I try to include all the link that involve, yang melibatkan previous research. Okay, saya ada di sini, saya letakkan 5. Okay, link untuk produk pertama, produk kedua, produk ketiga, produk keempat, produk kelima. Okay, kind of similar product. Yang kind of similar to your prototype, dan kemudian saya menerangkan shortcomings dia, apa disadvantage. However, this system and apps are primarily designed for adults and lack of specific age range, no Malaysian menu, and none of them specially catering for school children. To summarize below are the shortcomings of the existing similar product. So means that kita tak katalah try to overclaim whether we are the only product in this world. Yes, it's true. In other words, yes, we are the pioneer. But from there, we need to have like a benchmarking. Kita nak katakan, okay, this is our new product, which is probably we are the pioneer. But before this, there are previous product kind of similar, but doesn't cater our problem. So you try to show the gaps. That's why I said, apa produk anda yang terbaik sebenarnya? Kenapa nak kata produk yang terbaik berbanding produk yang sedia ada di pasaran? Okay. So I have to explain this and I have to put the proof as well. Okay. Kemudian this is part yang saya kata wealth generation. So saya buat daripada tunjukkan illustrate. Okay. Katakan contohnya dalam Malaysia bajet kerajaan bagi RM15 sekepala untuk satu orang pelajar di sekolah. Dan saya cuba run my system saya, menu saya untuk 7 hari hanya melibatkan RM50 sahaja. Okay. So saya buatlah total budget, tolak total spending, darabkan dengan percentage. Saya kata saya boleh save budget lebih pada 52%.
pada bajet yang diberikan kepada kerajaan. Okay, itu untuklah satu minggu. Dia kata, okay, try to have a look if let's say we try to run it for a year, dan untuk 100,000 pelajar daripada 120 boarding school. Dan daripada sini saya boleh tunjuk saya telah berjaya menjimatkan duit kerajaan sebanyak suku bilion per year. 324 juta. So means that we try to do some cost analysis here. How are we going to help the government ataupun any sectors that you are working with to save the budget for benefits and everything. So we need to highlight that. Okay? Alright. Seterusnya yang saya cakap tadi, untuk industri, untuk develop novel industry and strategies, commercialization, so you can include some of your LOI, MOU with the company, and case saya masukkan IDC daripada Malaysia dan eCube Global daripada Singapore. But you have to remember, in the next stage, you need them for the presentation, where I'm going to explain better afterwards. Okay. Kemudian yang saya cakap tadi, if let's say you can include local knowledge transfer, sure, put it. If let's say you manage to explain about your prototype to others, to school, to hospitals, to any bodies, you can include that. Means that ini untuk visibility, untuk applicability dan sebagainya. Okay, anda telah lakukan yang terbaik. Okay. So in this picture, I said for the knowledge transfer, saya dah kongsi dengan dietitian, saya dah berkongsi dengan pihak sekolah, saya even berkongsi dengan pihak menteri ketika innovation competition, saya telah berkongsi dengan pihak penduduk kampung tentang pemakanan yang sihat yang can be applied. So means that my system not just for school children, can be applied for others as well, for different illness, for different age category, for different audience. So saya terangkan situ, dan juga saya for the international knowledge transfer, saya kata saya dah jaya menerangkan sistem saya di Brunei, di Indonesia dan di Singapore. Okay, so I just put just include the proof of knowledge transfer. Okay. Kemudian di bahagian metodologi, pattern search and marketing plan. Okay, so it's better to explain the methodology in stages or phases for a clear view of the process involved. Kalau saya melibatkan nanti dalam flow tu, research flow, saya letakkan stage pertama apa, stage kedua apa, stage ketiga apa. So it will be easier for me to explain in the PRGS proposal. Dan orang pun mudah faham. Okay, first stage apa yang involved, second stage apa yang involved. And it's kind of related to the second point. Please include the contribution of your members throughout the project undertaken. Means that first stage yang anda terang, siapa yang terlibat. Second stage yang diterangkan, siapa yang terlibat. So di sini yang kata role play itu sangat penting. Mungkin untuk sistem dan sebagainya kepada pakar komputer. Untuk nutrition, kita nak kena endorse nutrient intake dan sebagainya ke pakar nutrisi dan sebagainya. Okay. And then for the pattern search, please explain the frequency of pattern registration throughout the year. Ensure that the keyword used in the pattern search are relevant to your objective. Okay. Additionally, clarify if any company has registered a high number of patents related to your study. And you can refer to Professor Shahir Shamshir YouTube video for better explanation. Yang ini saya saya just cari kat YouTube saja penerangan tentang pattern search. Dan kebetulan ketika waktu itu Prof Shahir yang membuat penerangan secara di YouTube, dan dia pernah buat penerangan di UTHM, di UITM dan sebagainya. Jadi saya ambil point yang diterangkan. Dia juga ada beri contoh macam mana kita nak menulis pattern search tu. Okay, jadi saya mengambil peluang daripada situ, yang daripada sisi penerangan, dan saya menulis cara saya terangkan tentang pattern search. Okay, where I'm going to show it to you afterwards. Okay, and then lastly for the main body, marketing plan, you can propose the selling price of your product and also outline the maintenance charges per year. So dia nak tengok marketing plan kita bagaimana untuk prototype yang kita bina, yang kita bangunkan. Okay. So this is the methodology yang saya terangkan tadi. Saya terangkan berdasarkan stages. Okay. So saya ada stage yang pertama, apa yang terlibat. Okay. Stage yang kedua, apa yang terlibat. Stage yang ketiga, apa yang terlibat. Stage yang keempat, stage kelima, 6 dan 7. Okay. Alright. So this is stage yang terlibat lah, stages yang terlibat.
Dan ini adalah cara penerangan bagaimana tulis pattern search daripada yang saya belajar daripada penerangan Prof. Syahir lah pada YouTube. Okay, saya tulis kat sini, many planning system for secondary school highly popular research worldwide as evidenced by due diligence test. Okay, nanti saya terang macam mana nak buat due diligence test such as Google Trend pattern search using relevant keyword. So the prototype is called, saya bagi penerangan pada saya, dan saya kata as a novel, research has no similarity product found available or available. Okay. After conducting the pattern search, the keyword is found that intellectual property is relevant to objective 1 until 5. So kita saya ada 5 objektif. The search utilize all the key choosing keywords. Saya beritahu dalam penerangan carian saya ada 19 published file pattern daripada tahun 2000 sehingga 2022. Saya buat permohonan 2023 kan. Kemudian saya beritahulah pada tahun ni ada berapa dan sebagainya, pada tahun yang lain ada berapa yang apply dan siapa yang apply saya kena terangkan mungkin daripada US, 4 daripada US, 3 daripada Korea seterusnya. Dan saya perlu highlight di sini for Asian country like neighboring country Thailand, Singapore, Indonesia, Brunei, tak ada lagi yang register to the similar product. Okay. Kemudian saya terangkan juga sebab saya dah masuk innovation competition innovation competition, saya terang daripada innovation competition tersebut saya dapat feedback daripada USA, daripada Brunei, mengatakan daripada Indonesia yang mereka berminat dengan prototype saya. So this is what I try to explain in the pattern search. Alright. Kemudian for the marketing plan, this is what I did. Okay, for there will be like 10,000 schools, secondary school in Malaysia. So we plan to sell 3,000 ringgit per government school and maintenance of 500 ringgit per year, and 7,000 per private school and maintenance of 900 ringgit per year. The program can also be marketed through following agencies: primary school, tahfiz school, university, special need dan sebagainya. So this is the thing yang kita perlu highlight. So means that potential commercializations, dan kita ada juga potential target audience kita, target market kita dan sebagainya. So means that we need to explain. So PRJS ni bukan sahaja terhadap prototype nak bangunkan, tapi dia nak tengok juga how are we going to market our product. Okay. Alright, so and then saya say the last part is budget. Okay. So you have to remember this is the most important part. Budget is no budget is allowed for conferences, paper publishing and innovation competition. Okay. Okay, but dalam saya tak pasti, saya tak ingat dah. Tapi dalam tu ada tak mungkin boleh terangkanlah, kata nak publish papers but with your own budget, your own initiative, tak ada masalah. But not in the budget punya slot ataupun section, kita nak letakkan allowance atau untuk budget. So itu tak dibenarkan. And then the budget for consultation with expert must have a strong justification. This is what I face during the presentation. So ketika ini saya meletakkan budget saya untuk consultant daripada, saya masih juga letak consultant daripada medical board serta bayaran mereka berapa, serta juga daripada sebab kita nak kena buka tender untuk pembangunan produk, serta consultation budget untuk sistem, consultation budget untuk coding dan sebagainya. So ini dipersoalkan. Dia kata kenapa nak, kita kan kalau untuk medical, untuk medical board tak perlu buat ada consultation fees pun. Try to get someone from mana-manalah hospital dan sebagainya, sebab yang Dr. Wong En Hua dia medical tetapi dia bekerja di Tyler University. So dan kita ada nutrition dan sebagainya, tapi saya melibatkan consultation juga pada hospital. Dia kata tak perlu sebenarnya. Why not you add another member yang ada related background dengan perkara ini dan kita masukkan dalam kita punya FPRJS. So means that for you guys, if let's say you have a budget for consultation, you should have a very strong justification. Why? Now you can include a budget for patent and copyright registration, and you can or should include some budget for test run and traveling.
Okey. Ini pun saya hadapi masalah sebab saya propose satu Malaysia. Saya propose satu Malaysia tetapi dipotong bajet saya. And then you have, bila dipotong bajet, anda perlu try to change buat amendment so that it suit with your test run and so on. Okay. Alright. So for those who are doing a research or prototype that involve with animals, human being and so on, anda perlu mendapat approval from the ethics committee. Yang ni akan dijalankan oleh pihak RMC lah, dengan bantuan RMC. Ketika ini saya tak ingat berapa orang datang untuk present, tapi banyak jugalah. So sebab research saya melibatkan pelajar sekolah, which is human lah, manusia. Nutrient yang saya brain system saya, pemakanan tu melibatkan test kepada manusia dan sebagainya. Jadi saya perlu melalui jawatan kuasa panel etika penyelidikan. So dan minit ataupun surat daripada jawatan kuasa ini perlu di-upload bersama dalam permohonan PRGS. Okay. So for those who are involved with human, animal and so on, so anda boleh berurusan dengan pihak RMC lah untuk memasuki mesyuarat jawatan kuasa panel etika penyelidikan. Okay. So saya dah buat segalanya perubahan, saya dah buat put everything inside in. Okay. So saya pun buatlah permohonan. Okey. Dan saya memilih kali ini adalah rakan-rakan yang terlibat lah, yang terlibat dalam kes ni. Okey. Yang betul-betul ni lah. Sebelum Siti, Dr. Sri Rahaina ni adalah Prof Syahir lah daripada Bidang Biodiversity. Okey. Yang saya pohon 297,000. Ingat kawan-kawan, 297,200 saya pohon. Dan strongly recommended by Euthanasia Panel. Okey. Ini adalah proposal saya. So before saya ke stage kedua, biarlah saya tunjuk sedikit tentang proposal saya. Okay. This is my proposal. Okay. Yang saya pohon sebelum buat perubahan selepas pembentangan KPT. Okay. So ini saya buat permohonan di bawah ICT lah dan healthcare. Okay. Sekarang ni saya betulkan, saya buatkan di bawah ICT, Information and Communication Technology System, di bawah Health, Medical and Healthcare. Okey, dan saya gunakan tier 1, saya terangkan kepada pihak RMC. Okey, sebenarnya tier 1 yang dimasukkan lepas memang related. So kita tengok daripada Mathematical Modelling for Combination 3 new post-automatic algorithm formulation secondary school children with cancer. Sebenarnya ini walaupun target audience saya berbeza tetapi cara pengiraannya masih sama. Dan saya kata salah satu algorithm tu adalah Sukhani-Ismail algorithm. Okey, dan setelah mendapat persetujuan dari RMC, okey, so saya menggunakan tier 1 dan saya letakkan poster dan surat pengesahan projek. Ini perlu didapatkan pada RMC. Okey, perlu kita upload verification letter from RMC mengatakan projek itu telah selesai 100%. Okey. Alright. Kemudian ini yang saya katakan, saya pecahkan kepada zone yang berbeza untuk test run saya. Okey, ini dah ahli kumpulan saya lah. Yang saya bagi penerangan apa dia orang punya expertise dan sebagainya. Ini adalah yang saya kata kena update geran yang kita sedia ada. Okay, update all the papers and everything. Okay. Alright, dan saya update saya punya copyright yang saya dah pernah buat sebelum ni, copyright. Dan juga ada yang dah granted. Okay, ada juga file patent. Okay, ini executive summary saya. Short. Tapi saya terangkan apa kelebihan produk saya dan berbeza pada orang lain. Ini yang tadi saya kata newspaper cutting tu. Okay. Saya masukkan newspaper cutting, saya buat penerangan sedikit. Kemudian saya letakkan saya punya references. Okay, masih perlu letakkan references. Even though it's kind of fundamental, tapi ini sangat membantu sebenarnya. Dan kemudian problem statement saya short. Dan saya ada letakkan sedikit problems. Saya letakkan dalam figure, dalam bentuk figure senang dan saya buat sedikit penerangan. Okey. Kemudian product decision prototype, ini yang saya kata saya masukkan ke semua penerangan tentang prototype saya. Saya masuk, saya cakap this is my algorithm. Sukhani-Ismail algorithm, how the algorithm works. Kemudian ini adalah proses secara flowchart, okay, how the system works as well. Okay, ini secara ni lah. Saya rasa ini adalah untuk algorithm saya. Okay, ini adalah untuk sistem saya.
Dan kemudian saya buat penerangan pada sistem tersebut. Okey. Di first user interface, apa yang akan ada pada first user interface? Serta manual selection, and saya kena terang. Setiap key yang ada, setiap komponen yang ada dalam saya punya sistem, saya kena terang. Okey. Akhirnya kalau kita pilih ni dapat apa, pilih ni seterusnya dapat apa. Okey, kemudian kalau kita saya pilih select automatic menu selection, kita kena pilih apa seterusnya dan sebagainya dapat run. Apa yang akan keluar result dia. Okey, katakan kalau saya pilih benda lain pula dalam sistem saya, apa yang akan keluar. Okay. So you have to explain clearly about your product or your prototype so that the evaluator can see, oh, this is the prototype. So I see. Okay. Dan sebagainya. Alright. So ini saya buat penerangan lah prototype saya. Saya masukkan secara detail. Alright. Wah, ini yang saya buat kat ETF dulu. Okay. Alright. So saya masukkan juga award-award saya. Okay. Saya masukkan award saya tahu dia kata prototype developed characterized by uniqueness, innovation, and special features and useful as a result has received multiple local and international awards. Okay. Saya masukkan award-award saya. Okay, based on the description above, we can see ini saya terangkan masuk Yang ini saya buat penerangan pada award dan seterusnya saya buat penerangan saya kata yang contoh produk tadi. The previous product, I put the proof there and what's the shortcoming, what is the disadvantage of the previous or the existing product in the market. Okay, saya terangkan. Right, and then generation of wealth macam saya cakap tadi, saya buat sikit cost analysis, budget, bagaimana dapat kurangkan budget, and then if let's say I run it for a year, so how many percent or how much I can try to save the budget. And then for untuk enhance quality of life, sebabnya saya punya sistem tu dia akan beritahu contohnya kita run 1 minggu, berapakah nutrien yang kita makan dalam contohnya 1 minggu dan kita ada boundaries, lubang per bound dan saya tunjukkan okey pemakanan kita adalah di antara boundaries tersebut. Okey, maksudnya kita makan makanan yang sihat untuk 11 nutrien yang berbeza. I put a proof, saya jalankan, saya run. So it means that the nutrient that been produced is within the boundaries. So we are not like lack of nutrient, we are not exceed the nutrient. So we are within the right amount of nutrient. So sebab satu persatu untuk nutrient saya. Kemudian yang untuk saya kata collaboration dengan industries. So saya masukkan LOI dan sebagainya daripada company-company yang terlibat lah. Okay, so saya ada juga daripada hospital dan sebagainya. Dan saya masukkan juga local knowledge transfer dalam proposal. Okay, yang ini adalah kita punya research objective. Ini adalah stage yang saya cakap tadi. Okay, research methodology. Okay, stage pertama saya terangkan apa komponen yang terlibat dalam stage pertama. Data upgrade. Okay, saya masukkan data-data dia, apa dia sebenarnya. Stage kedua apa, consultation dengan nutritionist. Kemudian datang kepada stage ketiga, apa yang saya kena buat. Okay. Okay. Terus saya minta maaf kalau saya slide laju sedikit. Okay. Kalau perasan kalau kawan-kawan activities, this is why I ask you to put your members punya role. Okay, so action untuk stage pertama siapa yang buat? All members. Untuk stage kedua siapa yang terlibat? Stage ketiga siapa yang terlibat? Contohnya saya letak kat sini Untuk stage 4, for the explanation, validation, test run, zone siapa di mana kita buat dan siapa yang terlibat. Sebenarnya saya dengan Prof Shahid. Untuk stage yang keempat, untuk zone seterusnya, siapa yang terlibat? Saya dengan PM Dr. Fazli. Seterusnya saya dengan masa ni masih AP sekarang ada Prof Wong Eng Hua pada Tele University dan sebagainya. So this is where you need to include the role play of your
group members. Okay. Alright. Ini macam biasa. Okay, yang ni dia nak tahu apa tu full apa yang your expected result from your full developed prototype. Kemudian pattern, kita kena buat satu pattern, okay, dan 2 copyright saya letak di sini. Sebab memang ada bajet diberikan pada tahun saya tu 15,000 untuk cover up everything lah, pattern dan juga copyright. Saya letak satu pattern dan 2 copyright. WOS saya letak juga, tapi ini adalah inisiatif saya sendiri. Saya tidak letakkan dalam bajet. Okay. So yang ini adalah impact statement of critical helix. This is very important because you need to explain apa dia punya impact, dan waktu penerangan kepada pihak KPT pun kita perlu ada. Okay. Dan seterusnya lah. Ini yang bajet-bajet lah yang saya letak. Yang saya letak 297,000. Ini penangan pattern search saya. Dan saya include lah industrial collaborator. Ini saya katakan letak kedua-duanya sekali lah. Di main body dan juga di pattern search. Ini product plan saya, planning, marketing plan. So, okay lah. Yang ini saya punya saya punya attachment lah. Okay. Alright. So once with that, okay, saya dah habis dengan permohonan tu. Saya harap saya ada masa lagi ya. Minta maaf kalau saya terlewat sedikit. Saya pergi pada stage kedua. So, saya kali ni memang saya confident. Saya dah buat sebaik yang mungkin untuk permohonan. Dan alhamdulillah saya dapat panggilan. So jemputan ke sesi pembentangan permohonan skim geran penyelidikan pembangunan prototype 2023. Okay. Kemudian saya perlu present pada 3 Julai. 3 Julai saya kena... Okay, saya kena present pada 3 Julai. Okay, tetapi pra pembentangan perlu dibuat pada 25 Jun. Okay. So saya ingat saya dapat alhamdulillah panggilan ketika ini cuma 2 orang berjaya. Iaitu saya dan juga Prof. Faiz Liu. Okay. Dipanggil untuk pembentangan lah di KPT. Dan kami sekali lagi RMC sangat membantu membuat sesi pra pembentangan, memanggil penerima yang lepas untuk membuat penerangan apakah tips yang boleh diberikan untuk buat pembentangan. Dan pada ketika ini, kalau rakan-rakan lihat sekalian pada poin kita dapat lihat di situ poin ke-7 rasanya, kehadiran ketua penyidik dan rakan kolaborasi secara fizikal adalah diwajibkan. So means that whoever you claim to have collaboration with, we need to invite them during the presentation. Kebetulan ketika itu saya berhubungi IBC, Dr. Zul, dan juga daripada eCube, Mr. Lee Hao from Singapore untuk hadir bersama. So Dr. Zul hadir secara fizikal. Mr. Lee Hao, because he's in masa tu Nigeria kalau tak salah saya, tapi he's being very helpful. He tried to attend through online. Okay. So saya masih ingat lagi ketika tu dia hadir secara online dan seorang lagi fizikal lah. Tetapi pihak panel pembentang hari tu, panel yang menilai pembentangan, dia kata cukup satu je, tak payahlah Mr. Lee Hao. Kesian kat dia buat secara online. Dr. Zul cukup. Okay, sebab tu saya proceed dengan Dr. Zul lah untuk teruskan. So Mr. Lee Hao, we just said that if let's say we need to ask you a few questions, we're going to try to contact you back. Okay, so very helpful lah. Alright. Kemudian selepas mendapat pembentangan, selepas mendapat jemputan untuk pembentangan, kami perlu menyediakan slide pembentangan. Ini adalah intipati slide pembentangan untuk fasa seterusnya, untuk pembentangan di KPT. Kita mesti ada rebuto, maklum balas berdasarkan ulasan panel penilai, makluman projek penyidikan, objektif, lancar carian pattern, kolaborasi, latar belakang projek, terdahulu jangka hasil penyidikan, pelan pemasaran, potensi untuk dikomersialkan, kelebihan prototype produk, perincian bajet dan infografik. This is the thing that we need to present within 10 minutes. Tempoh masa pembentangan adalah 10 minit sahaja. Bayangkan we have to conclude everything within 10 minutes. 8 minit. Bayangkan 10 minit untuk pembentangan dan 15 minit untuk sesi soal jawab. Pembentangan dia nak dengar sekejap je. Tapi sesi soal jawab tu 15 minit. Saya rasa waktu ni saya ada di situ
PM Dr. Surayani ada di situ, PM Dr. Fazli ada di situ, Dr. Zul ada di situ. Okay. So, ketua projek perlu memberi perhatian kepada this is all the component dan kita kena bagi perhatian. Objektif, carta perbatuan, carian pattern, kolaborasi, pelan pemasaran produk, jangka hasil penyidikan dan perincian kewangan. This is the thing. Okay. Ya, untuk kita bentangkan, ketua penyelidik ini diwajibkan untuk membentangkan pemberian masing-masing ketua penyelidik. Okay. Dan dikatakan kehadiran ketua penyelidik, seorang kolaborator dan juga wakil RMC. Masa itu Dr. PM Dr. Surayani lah yang wakilkan pada RMC. Kita ada dua PM Dr. Surayani join saya, Cik Nurul Huda join Prof. Faiz Liu untuk pembentangan. Okey. Kehadiran seorang penyelidik bersama adalah digalakkan, iaitu PM Dr. Fazli lah sebagai penyelidik bersama. Okey. So this adalah slide, saya akan go through je slide ni. Saya tak pergi kepada secara detail apa yang saya present ketika di KPT untuk PRGS. Okey. Alright, ini adalah tentang maklumat projek. Ini adalah maklum balas beritahu adalah apa komen daripada penilai penilai yang perlu kita jawab balik maklum balas penyelidik. Ini adalah panel daripada panel KPT apa yang dia nilai tentang proposal kita dan apa yang kita balas balik lah. Adakah kita dapat clear explanation, kita dapat penambahbaikan dan sebagainya. Kadang-kadang dia nak clear statement pada kita je, apa benda ni. So kita terangkan kat dia lah. Okay. Kemudian yang ni adalah objektif dan carta perbatuan, termasuklah saya just screenshot saja dan saya punya enhance apa saya punya objektif. So this is carian pattern saya. Okay, saya letak publication in jurisdiction. Okay, berapa banyak publish yang dah publish pattern dan di mana sebenarnya publication tu dua tempat yang berbeza dan apa tajuk yang saya cari pattern saya terang di sini. Dan inilah latar belakang projek terdahulu. Macam saya sebut tier 1, right? Saya gunakan tier 1. Apa previous research saya, apa location dia, apa method dia, fokus, apa objektif dia dan apa relation dia terhadap permohonan PRGS saya. So this is the thing you have to explain. I think so if let's say you can include this in your proposal PRGS will be better. So means that the evaluator can see apakah rentetan penyambungan research terdahulu dengan PRGS yang kita pohon. Kemudian yang ni je lah selingan saya beritahu saya dah ada copyright, saya dah ada publication, saya dah ada award dan sebagainya lah. Grant apa yang saya gunakan. Kemudian saya bagi contoh saya punya copyright dan pattern. Jadi saya tunjuk picture prototype, saya bawa juga sistem kalau dia orang nak tengok waktu tu video, saya buat video lah memudahkan. Saya buat video. Okay. Ini adalah kolaborasi saya dan saya beritahu apakah peranan rakan kolaborasi saya. Okay, IVC Consultant buat apa, EQ buat apa, Pristine Samudra buat apa, SQI buat apa. Okay. Ini adalah plan pemasaran produk. Okay, target audience saya siapa, berapa saya jual dan berapa keuntungan. Return of investment. Saya kena tunjukkan berapakah return investment saya. Kalau saya kerajaan beri saya 297,000. Berapa banyak keuntungan saya selepas tolak modal tu yang saya boleh pulangkan. Saya dapat saya dah try to convince lah 91.79%. Ini penjualan di Malaysia saja. Melibatkan 50 private school dan 50 government school. Yang kita tahu di Malaysia kita ada 10,000 school. Okay. Kemudian yang ni sangat penting, kita kena tengok jangka hasil penyidikan, kita kena tahu kat mana kita stage kita berada. Dan kita kena ingat PRGS kita ada 1.0 dan 2.0. 2.0 lebih kepada commercialization. Okey. Dan ini jangka hasil saya beritahu satu patent dan copyright, satu skop jurnal, personal initiative dan budget. Saya tak melibatkan bajet daripada PRGS. Yang ini impact of critical helix, saya kena terang ada 5. Okay. Inilah potensi untuk dikomersialkan. Okay, skrim grant penyelidikan pembangunan prototype. Okay. Dan ini yang saya cakap tadi adalah due diligence test. Okay. Untuk kawan-kawan semua, untuk due diligence test, saya menggunakan hanya Google Trends sahaja. Saya buka Google Trends, saya key in keyword children menu. And then saya pilih worldwide dan saya pilih dalam tempoh 1 tahun. Di sini saya terangkan bahawa tajuk tentang children menu or menu planning whatsoever sangat popular di seluruh dunia dalam tempoh 1 tahun dan populariti dia antara
I can say that here like what 80% to 100% sebab dia fluctuated kan. So dia keep on naik turun. Maksudnya benda ini masih menjadi relevan dan dibincangkan. Okay. Ini adalah due diligence test yang menggunakan Google Trend. Untuk mana-mana innovation competition pun anda boleh gunakan ini untuk menunjukkan popularity research yang anda buat. Okay, Google Trend, this is what we call the diligence test. Dan ini adalah saya katakan local transfer dan award dan sebagainya. Dan ini adalah kelebihan produk atau prototype saya berbanding yang dahulu. Saya bagi kat sini, saya buat cost analysis kat situ yang dia kata produk yang sedia ada harga dia antara 630 USD hingga 700 USD. Okay. Dan ini adalah yang produk sedia ada kata lah weight loss, job effectiveness, nutrition monitoring, meal preparation, Mediterranean diet planning, but nothing to do with school children menu planning. So that's the reason why I put the price. Probably they will ask you. They said, okay, so previous or the existing market, existing product in the market, how much it cost you? They try to compare with your price. Sebab tu saya kena letak juga harga yang sedia ada di pasaran dan try to compare dengan harga saya lah, yang saya nak jual. Ini disadvantage of the existing product. Saya ada lebih kurang dalam 12 disadvantages. Dan ini the advantages of my product. Saya ada dalam lebih kurang 12 juga. So 12 advantages, 12 advantages. Dan ini saya buat sikit lah yang saya buat cost analysis tu dan sebagainya, hasil penjualan. Dan ini saya punya ni lah budget. Saya terangkan. Okey, dan ini adalah infografik yang saya buat waktu penerangan tu. Kemudian list publication kita letaklah sebagai backup slide jikalau ditanya. So saya letak je saya punya publication, local international publication. So saya letak je lah award-award yang saya dah menang lah. Saya penerangan. Okay. So ini adalah situasi di situ waktu kita buat pembentangan pada 3 Julai yang lalu. So this is the picture, the living proof. Okay. Pembentangan ketika itu masih ragu-ragu, tapi alhamdulillah sokongan daripada PM Dr. Surayhani, PM Dr. Fazli ketika itu kata boleh dapat ni sebab waktu pembentangan tu saya ingat pembentang cakap we are willing to give you the fund kalau you ubah sedikit. Kenapa dia suruh ubah? Dia suruh ubah berdasarkan ini. Need practice nutritionist as their member rather than using consultant. Okay. We focus and include health market as well. May counter problem with caterer in boarding school. Sebabnya saya rasa salah seorang panel ketika pembentangan itu adalah pada mungkin daripada sekolah punya tender dan sebagainya. Sebab quite macam tough lah ketika kita nak pertegakkan. Dia kata, kenapa kita nak buat ni? Tak kesian ke dekat caterer yang di sekolah? If let's say we decrease the budget and everything. So kita kena fight apa benefit dia. Okay, jadi mereka mencadangkan sistem saya ni takut mengganggu caterer. Saya kata why not you try to make it bigger lah. Kata untuk health juga, health market juga, bukannya sekadar untuk sekolah. Kita kata okay, tak ada masalah, we can do that because our system is very flexible. Kita tak semestinya kalau untuk market tak boleh jam. No, we need to make it flexible so that whatever the panel said, okay, we can give you the fund, but if you need to change a little bit, you have to do some amendments and so on. And we should say yes because we know the system better and probably we can try to adapt to other target audience and so on. Okay. And then dia cakap saya no fund for marketing sebab ini baru PRGS 1.0, for marketing will be the PRGS 2.0. So that's why we have to refine lah. Reduce programming costs, remove health consultant, but include the team as team member. This is reflect to yang comment number 1. Alhamdulillah saya dapat PRGS. Tapi bayangkan di situ permohonan saya ada 297,200 dan saya hanya dapat 111,200. Maksudnya more or less dalam berapa 196,000 dah ditolak daripada 186,000 ditolak daripada saya punya permohonan, more than like 70%. Tapi selepas kita dapat tahu bajet kita dah dikurangkan di Dilus, pihak KPT minta kita refine balik proposal kita. Jadi saya refine balik dan saya kata within that budget saya tak boleh buat test run satu Malaysia.
saya boleh buat test run pada mungkin satu state saja, Johor sahaja, sebab dengan bajet yang ada. So kita cuba buat penambahbaikan, kita cuba buat penambahbaikan ahli dan sebagainya, dan kita masukkan ahli untuk replace yang consultation fee, ya. Untuk nutritionist dan sebagainya, dan kita hantar pada KPT nilai dan dia akan pulangkan semula kata okey, kita endorse permohonan anda. So daripada situlah alhamdulillah baru saya dapat PRGS saya yang nilai RM111,200 setelah 6 tahun percubaan. Saya belajar daripada proses awal yang tak ada apa-apa, zero knowledge. Tapi zero knowledge tu memberi saya peluang untuk KKPT. Dan saya dapat lihat, begini rupanya cara penerangan. Tetapi ketika waktu yang pertama kali present 2017, dia tidak meminta wakil daripada rakan kolaborasi. Masa itu tidak ada lagi patent search dan sebagainya. Nampak perubahan yang sangat ketara. Tetapi yang saya boleh katakan, saya ucapkan terima kasih kepada RMC kerana untuk kedua-dua proses pembentangan, RMC banyak menolong, membantu, membuat sharing session sebegini untuk membantu para penerima atau para pemohon PRGS untuk memohon dan mengisi permohonan PRGS dengan lebih baiklah. Okey. Alhamdulillah, terima kasih kepada RMC atas pertolongan ini. Dan alhamdulillah kali ini setelah 6 tahun, saya cakap tadi, rezeki saya. Dan setakat ini saya itu sajalah kot perkongsian saya yang saya harap dapat membantu rakan-rakan sekalian dalam permohonan PRGS lah. Itu je, terima kasih. Saya pulangkan semula kepada pihak RMC. Terima kasih. Terima kasih kepada PM Teknologis Dr. Suliadi atas perkongsian sebentar tadi. Jadi untuk makluman yang bagi Prof Tuan Puan yang hadir pada pagi ini, kita record untuk taklimat ini kita akan masukkan dalam FB RMC lah. Jadi kita akan share di situ sekiranya nak melihat semula atau nak dengar semula lah. Okey, jadi seterusnya kita open kot sesi ini untuk sesi soal jawab. Okay, any question? Ada soalan? Okey. Salam. Saya Hasanah daripada FPK. Ya. Saya maybe mengalami kes yang yang sama dengan Dr. Liadi lah. Yang mana saya sebenarnya saya nak cuba nak mohon geran PRJS untuk tahun ni lah. So saya akan guna tier 1, tapi untuk title tier 1 saya tu fokus kepada satu material saja. Yang mana untuk saya punya PRJS ni dia ada additional material. So adakah boleh diteruskan ataupun macam mana tu? Ada pendapat tak daripada Dr. Suliadi lah, sebab saya tengok dah agak banyak pengalaman tu. Okey, terima kasih betul atas tu. Okey, saya pun sebenarnya sama juga. Ketika yang saya guna K1 tu macam doktor kata menggunakan satu metod. Yang untuk PRGS ni lebih kepada kecambahan metod daripada K1 tu lah. Saya pun sama juga sebenarnya. Tapi saya bawa bincang lah sebenarnya dengan pihak RMC untuk mengatakan T1 ni adalah related dengan apa yang saya nak buat dengan PRGS. So means tapi ialah T1 tu dah lalu dan itu daripada fundamental. Daripada fundamental untuk prototype kita come up with something yang lebih bagus lah, ada penambahkan dan sebagainya. As long as your T1 is kind of related to your PRGS, daripada pengalaman saya yang saya buat bincang dengan RMC, insyaAllah tak ada masalah untuk RMC untuk memberi endorsement lah, boleh menggunakan T1 itu sebagai benchmark untuk permohonan PRGS. Itu yang pada pengalaman saya lah, Doktor. Saya rasa penerangan saya tak salah Cik Noruda dengan PM Dr. Surayani yang saya gunakan tu. Mungkin Prof Nafar ada tambahan sikit, Prof. Silakan. Berapa persen tu? Berapa persen dia punya progress tu, Dr. Hasanah? Kalau untuk tier 1 tu dah 100% lah. Cuma yang untuk yang tier 1 tu saya guna single element, single komponen. Tapi untuk yang sebenarnya ada satu lagi geran industri yang mana kita dah combine two components. So that's why untuk PRGS ni saya nak guna tier 1 sajalah sebab tier 1 saja yang 100%. Yang satu lagi akan tamat pada bulan April nantilah.
So that's why saya tengok, kita tengok 100% okey Dr. lah. Suryadi tadi, saya risaulah sebab dia tak exactly sama. Yang mana kita guna one komponen, kita combine dengan komponen lain untuk jadikan satu produk. So macam tu. Okay, ada lagi soalan tu, Dr. Asrul. Silakan tu. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. First and foremost, tanya kepada RMC kerana berjaya menganjurkan sesi ni. Saya pun tertunggu-tunggu sebenarnya di fakulti kan, sekiranya ada perkongsian untuk PRGS. So Alhamdulillah. Cuma sebelum tu saya pernah orang kata merikir-rikir dengan Dr. Su. Kot-kot lah boleh ada sharingkan proposal yang telah berjaya. Tapi kali ni Dr. Su terus bagi lagi terus sharing kan, sharing dengan orang yang berjaya baru-baru ni lah. So saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada PM Dr. Suryadi yang juga merupakan rakan innovator saya jugalah bertanding sana sini. So tahniah diucapkan dan saya rasa perkongsian tadi sangat baik. Nota saya tulis ni bermuka-muka surat lah. Banyak in other words, a lot of information saya learn from Dr. Suryadi punya journey since 2017 sampai 2023. Orang kata untuk dapatkan satu kejayaan yang berbaloi ni bukannya dengan sekelip mata kan. Saya kat sini ada dua soalan berdasarkan pada you punya presentation tadi. Sejauh mana untuk kita membentuk ahli, kita punya team, yang mana kita perlu mengambil kira cross university dan juga pangkat dan darjat lah, maksudnya berapa ramai prof, berapa ramai Profesor Madya, dan juga cross disciplinary tu how important it is. So dari segi proportionnya mungkin considering that Dr. Suryadi adalah bidang orang kata apa, stat dan juga berapa ramai yang kita perlu includekan dari bidang pemakanan contohnya. Sebab tu saya nampak ada Dr. Fazli di situ. Dan berapa ramai profesor perlu ada, saya nampak ada Prof. Syahir di situ kan. Dan juga ada Prof. Khairul Nizam untuk yang dari segi sistem. Okay, so saya nak tahulah dari segi orang kata formula dan juga matematik yang digunakan. And my second question, considering that saya ada MDR, so I was thinking that probably that MDR multidisciplinary research yang mana dapat daripada tahun 2015, and actually dia punya journey pun lebih kurang sama macam Dr. Suryadi. 2015 tu saya, it's very fundamental, yang mana saya develop satu sistem, saya crosskan dengan penyelidik daripada Fakulti Sains Komputer. And then after saya berjaya dapatkan gelar MDR completed, and then saya try to apply GPP, gelar produk. And then is that possible for you, for me to use that MDR untuk menggantikan Tier 1? Kalau saya ni orang kata ada intention lah untuk apply this PRGS. I think that's all my question. Thank you very much. Okay, terima kasih PM Dr. Asrul, rakan inovasi saya, seorang yang sangat committed dengan inovasi. Berpeluh saya juga ni nak jawab soalan dia ni. Okey. Soalan yang kedua tu saya minta kerjasama pada RMC lah untuk penerangan yang lebih lanjut tentang geran mana yang sesuai digunakan untuk permohonan PRGS lah. Sebab macam saya gunakan yang saya faham adalah FRGS, Tier 1 dan sebagainya yang menyebabkan geran fundamental. Okey, saya akan menjawab untuk soalan yang pertama tentang keahlian. Yang untuk PRGS ni kita ada limited number of members yang dibenarkan untuk kita include dalam PRGS saya. Kalau tak salah saya 5 member, kalau tak salah saya, termasuk ketua adalah 6. Jadi formula saya di sini simple sahaja. So means that if let's say I got limited number of members, right, around 5 members that allowed for me to put in my proposal. So saya akan cari ahli yang betul-betul related dengan research saya. Sebab saya tahu macam saya cakap tadi, saya ada 4 elemen yang berbeza, which is mathematics, I got computer, I got medical and nutritionist. So saya akan bagikan kepada 4 ni dahulu yang lebih penting lah. So nutritionist siapa, computer siapa, mathematics siapa, dan juga medical siapa. So saya akan gunakan 4 ni. Dan untuk dan saya juga lihat daripada satu lagi adalah mungkin daripada bio perubatan. Ketika itu saya lihat dan saya masukkan Prof. Syahir sekali lah. So ada 5 orang yang saya masukkan. Tetapi daripada segi kufu dan darjat tu sebenarnya tak ada sebenarnya. Dia tak ada macam mesti ada profesor dan sebagainya lah. Sefahaman saya.
Saya ambil pada itu adalah orang yang memang pakar dalam bidang dia. So yang memang well known, saya tengok apa rakan-rakan ni banyak memohon, pernah memohon PRJS yang ada produk contohnya yang pakar dalam bidang tersebut. Memang saya ambil itulah, itu saya punya first priority lah sebenarnya. Even dia walaupun dia hanya doktor, tapi kalau dia pakar dalam bidang dia, dan saya tengok background orang tu lah daripada research area dan lain sebagainya, ada tak dia terlibat dalam permohonan PRJS, FRJS, publication dia, produk dan sebagainya, itu yang saya katakan saya letak kriteria di situ lah. Dan juga untuk pembangunan produk itu sendiri, kepakaran dia, contohnya macam Prof. Hairul Nizam daripada di bidang komputer, dia pandai sistem software dan sebagainya, dan saya perlu juga orang daripada software ni. Jadi saya meletakkan prioriti saya di situlah untuk memilih ahli. Dan kita kena ingat untuk PRJS ni memang dia ada limited number of members. Macam dahulu, yes, macam 2017 boleh masuk berapa banyak masa tu. Tapi kali ini dia cuma tak selesai maksimum 5 member saja. Itu feedback pada saya lah untuk soalan yang pertama. Harap dapat menjawab soalan PM Dr. Asrul. Untuk soalan kedua tu saya serahkan kepada bodi bicara RMC lah untuk tentang geran-geran yang bersesuaian untuk digunakan sebagai benchmarking permohonan PRJS. Silakan. Thank you. Okey, untuk soalan nombor 2, Doktor. Okey, untuk MDR ni, buat masa sekarang ni kita masih boleh lagi lah. Cuma untuk explanation, kita mohon ada explanation waktu permohonan tu nanti ataupun pembentangan lah. Terutamanya sebenarnya panel KPT ni dia nak lihat apa tu, kita punya data yang fundamental tersebut. Let's say katakan doktor kata MDR doktor adalah fundamental. Maksudnya mesti ada set of data yang boleh meyakinkan panel yang kajian ni fundamentalnya dah lengkap, dah selesai. Jadi bagi saya explanation untuk MDR tu nanti. Rasa okey kot Dr. Asrul. Okey Dr. Suhayan. Cik Uda, thank you very much. Clear. InsyaAllah saya cubalah. Thank you Pak Dr. Siladi. Okay. Ada soalan ke? Sebab saya rasa macam Dr. Suliadi dia dah kongsi detail. Kalau ada. Saya ada satu soalan lagi berkaitan dengan RO dengan RA tu. So, ada pendapat tak daripada segi sama ada kesesuaian untuk pemilihan RO atau kita nak assign RA ataupun kita boleh assign kedua-duanya untuk dalam satu grant? Kalau RO dengan RA. Ini saya dah RMC jawab ke saya jawab ke ini? Doktor boleh dulu Doktor? Terima kasih. Macam saya untuk ini saya letakkan sebagai research assistant lah pada moment. Untuk saya buat saya rasa kesesuaiannya lebih kepada situ. Sebab sebab saya punya kita dah ada prototype. Jadi kan saya perlukan research assistant saya lah untuk kerja-kerja untuk bantu saya lah untuk prototype, untuk documentation dan sebagainya, pelaporan dan sebagainya. Itu lebih tu saya letakkan lebih kepada research assistant. Saya tak pasti sama ada boleh apply kedua-duanya sekali ataupun tidak. Sebab dalam permohonan tu pun kita ada limit untuk financial yang kita boleh pohon, budget percentage. Itu feedback yang saya boleh bagi sedikit lah. Mungkin akan ditambahkan lagi oleh pihak RMC. Terima kasih. Okey, terima kasih Doktor. Okey, untuk makluman Dr. Hasanah, okey. Kita tak ada skim untuk RO tapi kita ada skim untuk RA. Jadi pakai untuk semualah. Contohnya dekat sini kalau dia kata 3,000 sebulan, tetapi kita apa-apa pun tertakluk kepada kelulusan panel dan skim RA yang dah ada dekat RMC lah. Okey. Sorry banyak pula soalan kan. Bila sebab tengah sambil-sambil buat ni, saya tengok yang RA tu dia punya role dia kena assign satu RA dalam satu masa tapi dia limit pada 3 bulan saja, maksimum pada 3 bulan saja. Kalau FRJS pun benda yang sama, adakah PRJS pun kena follow yang sama? Maksudnya RA tu kita boleh hire untuk 3 bulan sahaja. Lain tu Doktor. Untuk yang RA ni kan, kalau tengokkan garis panduan PRJS, dia tak ada limit untuk 3 bulan. Okey, yang RA maksud doktor yang dekat dalam FRJS tu berbeza tau. Dia sebenarnya PKL.
Itulah sebab sekarang saya tengah buka PRJS tapi dia punya notification yang sama yang keluar. So that's why saya ni sebab dalam dia punya garis panduan tu memang tak ada nyatakan limit berapa ni kan. Sebab kalau FRJS kita ada GRA tapi kalau untuk yang ni kalau 3 bulan tu agak sakit jugalah. So kalau Dr. Suryadi tu assign untuk hire RA tu berapa lama agak ni? Mute doktor. Ini untuk mute, Dr. Selari mute. Okey, sebentar Saya bertambah dulu, RA ni untuk bajet 11 kan? Tak ada limit lah doktor. Saya baru buka. Dia tak ada. Okey. Yang Saya pun 2 tahun. RA tu untuk 2 tahun. Untuk 1 bulan 3,000 kan? Saya tak maksimum, tapi saya tak 2,000 je lah. Maksimum dia 3,000. Okey, terima kasih. Ni bukan pelajar Mana RA dekat situ, dekat ward 11 tu bukan pelajar. Tak boleh pelajar. Ya. Dia mesti orang yang nak belajar dekat UTHM. Dan kita bawa ward 11. Kalau yang PKL ataupun yang sebut tadi 3 bulan tu, itu nanti akan dibawa ward 29. Ya, betul. Sebab tu yang kalau dekat kita UTHM kita panggil skim PKL dan juga tempohnya adalah 3 bulan. Vote tu. Tengok pada vote. Okey. Ada lagi? Dr. Hasanah? Saya kan Dr. Hasanah je nak apply ni. Ramai lagi nak apply ni. Rasa itu saja kot daripada saya. Okey. Sorry. Ada satu soalan lagi. Sebab bila saya tengok garis panduan tu, untuk patent tu, dia hanya patent tu akan menjadi hak milik kementerian dengan UTHM saja. So yang mana untuk projek ni kita apply, kita ada collaboration dengan industri. So bila saya discuss dengan industri, dia cakap agak tak fair lah kenapa patent tu tak ada bahagian untuk dia sedangkan sama-sama untuk kita generate idea untuk projek ni. So that's why kat situ saya sekarang ni dalam dua lah, sama ada nak submit tak PRJS ni. Kalau industri tu macam tak setuju, saya terpaksa ni je lah tarik diri. Walaupun proposal kita pun dah prepare kan. So ada ni tak kelonggaran tak kat situ? Tanya doktor. Okay, saya bagi cadangan dulu Saya bagi cadangan. Pertama, bila nak apply patent tu, jangan, kalau UTHM yang apply patent tu, kita bawa melalui ICC, of course, dia mesti jadi hak milik UTHM. UTHM yang keluarkan duit. Berapa ribu nak kena buat patent search, nak kena buat bayar dekat patent agent semua. Kita yang kena buat, keluarkan duit. Industri tak keluar duit 1 sen pun. That's why dia akan jadi hak milik UTHM. Sekiranya kita nak buat benda tu jadi kepada hak milik pihak industri, industri kena buat 100% proses tu. Okey. Jadi kita boleh je bagi dia nak buat. You dekat UTHM you apply lah patent tu, tune lah sikit kan. Contohnya itu pakai dua cangkok ke, ni pakai sana, dekat industri tu pakai 3 cangkok ke. Saya tak pastilah cakap bahasa utara pula, sorry. So but anyway, you cuma kena fikirkan kalau industri tu nak, industri kena start from zero untuk applykan patent tu. Okey, faham. Dia sanggup ke? Itulah. Kalau dia sanggup, you let go je pada dia kat situ. Dekat sini you cakap you akan untuk PRJS yang you dah apply ni untuk memang adalah untuk solid untuk UTHM je. You akan letak dia punya contribution mungkin 40%. You punya contribution adalah 60% dalam patent tu kan. Bila you apply tu. So ada jugalah industri tu dekat situ sebagai ahli. Tapi solely owned by UTHM sebab UTHM yang bayar all the process. Dan in fact, bila dapat tu, setiap tahun UTHM yang kena maintain tau. Bayaran payment untuk patent tu. Nak ke industri bayar tidak tahun tu. Okey, faham. Okey, terima kasih doktor. Nanti saya explain kat diorang. Okey. Saya buat penambahan sikit untuk permohonan patent tu memang saya berbincang dengan pihak industri dan mereka pun bersetuju. Sebab pembayaran tu daripada UTHM dan saya maklumkan mereka tidak akan diabaikan 100% lah daripada segi percentage owning tu yang kita buat permohonan ada juga percentage bagi mereka. Dan mereka fahamlah segi pembayaran tu adalah 100% pada grant yang melalui UTHM. Dan saya bersetujuan lah daripada pihak industri tu saya buat permohonan patent bawah UTHM.
Itu sajalah yang saya nak tambah. Terima kasih. Okey, maksud doktor boleh masukkan jugalah pihak industri dalam pattern tu walaupun Dia ada percentage je. Dia ada kita masukkan okey. ahli dia di situ. Boleh. Okey. Okey, terima kasih. Dia boleh letak 40% ke 30% ke kan. Okey. Okay, ada soalan lagi ke yang kita, kalau tak ada soalan, saya rasa sampai sini saja kot sesi kita pada pagi ni. Jadi sebelum kita ambil gambar untuk semua, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada PM Dr. Suryadi kerana telah bertukar lumus menyiapkan slide tu, share dengan kami pihak RMC. Jadi nanti kita akan sharekan record ni dekat dalam Facebook RMC UTHM. Jadi kepada sesiapa yang bagi Prof tuan-tuan yang nak lihat semula boleh rujuk kepada FB RMC UTHM lah. Okey, jadi tanpa mengambil masa kita ambil gambar kejap lah sebelum kita sesi kita pagi ni. Boleh buka gambar. Jadi banyak tu slide dia 86 page tadi. Itulah. Nanti doktor. Nanti saya share. Kalau nak slide saya boleh share, tak ada masalah. Boleh. Okey. PDF kan Okey, 1, 2, 3. Sekejap, satu lagi. Okey, 1, 2, 3. Okey, terima kasih semua. Terima kasih. Terima kasih RMC. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih semua.